bundarkan kepada tiga angka bererti. So kita kira dari depan hingga nombor yang ketiga. So nombor ketiga itu adalah 8. Kita buat satu line macam tu. Lepas tu tengok belah kanan. Ai, belah kanan tu kurang dari 5. So tak payah tambah 1 dekat 8. Kita letak kosong-kosong je di belakang. So kita dapat jawapan A. Jom kita lihat pula kalau soalan dia dalam perpuluhan perpuluhan kita bundarkan kepada dua angka bererti. Okey, nampak kosong-kosong kat depan perpuluhan tu, kita jangan kira. Kita start dengan nombor lima tu, satu, dua. Buat line. Okey, tengok sebelah kanan. Eh, dia lebih daripada lima, kita tambah satu dekat dua tu. So, kita dapat kosong lima tiga. Jangan letak kosong-kosong kat belakang tau. Kita letak jawapannya D terus. Okey, seterusnya kita tengok pula kalau perpuluhan dia ada dua perpuluhan sifar. Maksud dia ada nombor kat depan perpuluhan tu. Nak bundarkan kepada tiga angka berarti, kita kira dari depan. Satu, dua, tiga buat line. Sebelah kanan, eh, lebih dari lima tambah satu. So, jawapan dia adalah dua perpuluhan sifar dua. Itu saja. Jawapan dia C. So, sekarang cikgu nak explain. Pelajar selalu tanya, cikgu kenapa selang pertama tambah kosong, selang kedua tak payah tambah kosong? Okey, tengok Selang pertama soalan pertama tu 40825 tau. Kalau cikgu tak tambah kosong dia akan jadi apa? Dia akan jadi 408. Mana boleh kan? So kita kena tambahlah sifar-sifar kat belakang. Untuk perpuluhan, jika kita tambahkan sifar di belakang, dia akan kira sebagai angka bererti. Contoh, kalau kita letak sifar-sifar kat belakang, dia akan jadi empat angka bererti. Sifar yang kat depan tu kita tak kira, belakang kita kira. Soalan tadi dia nak dua angka berti. Itu saja.